Hai viewers, hari ni kita nak buat sambal udang ya. So jom tengok bahan yang kita perlukan untuk hari ini. So first, I ada setengah kilo udang. I dah buang kepala dia dan dah bersihkan dia. Okey, bawang merah 2 biji, I dah potong kecil. Tomato sebiji. Garam secukup rasa. Minyak masak. Half teaspoon kunyit, serbuk kunyit. 1 teaspoon serbuk cili, 1 teaspoon gula. Okay, cili giling 3 tablespoon, sedikit air asam jawa. Dan yang ni I blend sedikit air and tomato. So untuk paste dia, okay, untuk gravy dia jadi pekat sikit. Okay, jom kita tengok cara untuk membuatnya. Okay viewers, first step I nak goreng dia punya udang. But then before that I nak marinate and then I goreng. Okay, jom. Okay viewers, first step I nak goreng udang dia dulu. So I dah marinate bersama chili powder, turmeric and garam. And then kita nak goreng, jom. Okay viewers, so I dah goreng udang kita, tapi I tak full cook tau, half, setengah masak je. So next step, kita nak tumis sambal kita, jom.
Okay viewers, sambal udang kita dah ready. Final touch up, I nak masukkan gula. Tak pedas sangat lah. Kita kacaukan dia. Okay, we're ready to serve. Okay viewers, inilah hasil masakan saya untuk hari ini, sambal udang. So please try, like and subscribe our videos. Thank you.